Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash edisi 6 petang bersama saya Adina Aspar. Berita utama. Kerajaan setuju untuk menubuhkan Ombudsman Malaysia sebagai agensi pusat bagi mengurus dan menyelesaikan aduan awam. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, badan itu akan diberi mandat lebih menyeluruh merangkumi salah takbir, salah laku, perlindungan pemberi maklumat dan kebebasan maklumat. Penubuhan Ombudsman Malaysia diputuskan dalam mesyuarat jawatan kuasa khas Kabinet Tata Kelola Nasional JKKTN Seri 8 yang dipengerusikan Perdana Menteri pagi ini. Penubuhan agensi itu mendegaskan komitmen kerajaan madani untuk memperkukuh hak rakyat serta memelihara integriti sektor awam. Anwar berkata rang undang-undang Ombudsman Malaysia dijadual dibentangkan pada awal 2026. Anwar berkata persetujuan yang dicapai mencerminkan iltizam teguh kerajaan untuk terus memacu reformasi institusi, dasar dan perundangan secara holistik. Ia bagi mengukuhkan keyakinan rakyat dan pelabur terhadap ketelusan pentadbiran negara serta mutu perkhidmatan awam. Sebelum ini, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azrina Osman Said berkata, Ombudsman Malaysia merupakan badan bebas untuk mengendalikan aduan rakyat terhadap jabatan dan agensi kerajaan. Badan itu akan mengambil alih peranan Jabatan Pengaduan Awam Sedia Ada dan digabungkan dengan inisiatif integriti lain bagi memastikan aduan rakyat ditangani dengan lebih telus dan bebas daripada sebarang pengaruh. Sepandai-pandai itu pai melompat akhirnya jatuh ke tanah juga. Pelakuan curang seorang pegawai agensi kawalan dan perlindungan sempadan Malaysia AKPS Kompleks Bangunan Sultan Iskandar PSI melakukan aktiviti pasport terbang atau flying passport terdedah. Dia ditahan unit integriti AKPS BSI yang melakukan pemantauan di Dewan Penumpang Masuk BSI selepas memeriksa pegawai itu yang bertugas di kaunter My Border Pass semalam. Komander KPS BSI Rosita Dim berkata pendahanan dibuat kira-kira jam 11.30 pagi. Pegawai berusia 32 tahun itu didapati gagal mematuhi arahan pentadbiran Bil 01 tahun 2024 iaitu tata cara dan prosedur membawa, menyimpan atau menggunakan alat telekomunikasi semasa waktu bertugas. Suspek mengaku membawa dan menyimpan dua unit telefon bimbit ketika bertugas serta tidak membuat tindakan serah terima telefon bimbit di kaunter penyelia sebelum bertugas dan tidak dapat memberikan penjelasan. Siasatan lanjut kemudian membawa kepada penemuan 8 pasport warga asing iaitu 6 pasport China, 1 pasport Indonesia dan 1 pasport Vietnam. Pasport itu ditemui dalam sebuah beg berwarna hitam yang disimpan di ruang penyimpanan barang motosikal jenis Honda Vario milik pegawai berkenaan yang diparkir dalam kawasan BSI. Pegawai itu ditahan di bawah Seksyen 12-1-F Akta Pasport 1966 Akta 150 kerana tanpa kuasa yang sah ada dalam biliknya, mana-mana pasport atau dokumen perjalanan dalam negeri yang dikeluarkan bagi penggunaan seseorang selain dirinya sendiri. Motosikal dan dua telefon bimbit milik pegawai berkenaan turut disita selain suspek di empat hari sehingga Khamis untuk siasatan. Seorang lelaki tempatan ditahan selepas cuba keluar dari Malaysia menggunakan pasport milik individu lain melalui lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Terminal 1. Penahanan lelaki itu membawa kepada tangkapan seorang wanita warga India yang memegang maikat lelaki terbabit. Lelaki berkenaan ditahan pada jam 11 pagi melibatkan bahagian perisikan dan operasi khas ibu pejabat Immigration Putrajaya dengan kerjasama Jabatan Pendaftaran Negara Putrajaya serta Agensi Kawalan dan Perlindungan Sempadan. Ketua Pengarah Immigration Dato' Zakaria Shaban berkata lelaki berkenaan ditahan di kaunter pemeriksaan keluar KLIA Terminal 1 ketika cuba meninggalkan Malaysia menggunakan pasport India. Penahanan lelaki itu membawa kepada serbuan ke sebuah premis kediaman seorang wanita warga India yang tinggal melebihi masa di Jalan Kucing. Katanya wanita itu cuba melarikan diri bersama maikat milik suspek lelaki namun tidak berjaya. Katanya suspek lelaki ditahan bagi membantu siasatan di bawah Seksyen 12-1-B Akta Pasport 1966. Manakala perempuan warga India disiasat mengikut Seksyen 15-1-C Akta Immigration 1959, palang 63 kerana tinggal lebih masa. Wanita berkenaan turut disiasat oleh JPA di bawah Peraturan 25-1 Peraturan Peraturan Pendaftaran Negara 1990 kerana disyaki terlibat dalam kesalahan berkaitan dokumen pengenalan diri. Sementara itu sumber memberitahu lelaki berkenaan menggunakan pasport orang lain disebabkan namanya disenara hitamkan. Dua beradik dihadapkan ke Mahkamah Sesyen Mua selepas sepupu perempuan mereka tampil mendedahkan dirinya menjadi mangsa amang seksual fizikal dalam sebuah store lima tahun lalu. Tertuduh masing-masing berusia 18 dan 25 tahun yang bekerja sebagai nelayan berdepan lima pertuduhan keseluruhan dengan adik dikenakan tiga pertuduhan manakala abang dua. Bagaimanapun kedua-dua tertuduh mengaku tidak bersalah sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Muhammad Khairi Harun. Mengikut pertuduhan kedua-dua beradik itu didakwa melakukan amang seksual terhadap sepupu mereka yang ketika itu berusia 9 tahun di sebuah stor dan bilik di sebuah rumah ditangkap antara hujung Mac hingga November dan awal Disember 2020. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 14 Kurungan A dan 14 Kurungan D Akta Kesalahan Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017. Menurut laporan polis, mangsa dibawa ke stor berkenaan sebelum diarahkan melakukan perbuatan tidak bermoral selain mengugut mangsa supaya tidak mendedahkan kejadian kepada ibu bapanya. Mangsa akhirnya membuat pendedahan kerana tidak tahan tekanan sebelum laporan dibuat di Balai Polis Sungai Mati tangkap. Mahkamah membenarkan abang diikat jamin RM8,000 manakala adiknya RM9,000 masing-masing dengan seorang penjamin. Mahkamah turut menetapkan syarat tambahan supaya mereka melapor diri di balai polis berampiran dan tidak mengganggu saksi atau mangsa pendawaan. Kes ditetapkan untuk sebutan semula pada 24 Februari depan bagi lantikan peguam dan surahan dokumen. Tindakan seorang pemandu mengubah haluan pada seakhir di lampu isyarat mengakibatkan seorang penunggang motosikal maut manakala pembonceng wanita cedera. Kejadian berlaku di Jalan Ipoh Lumut pada Sabtu lalu. Ketua Polis Daerah Ipoh, Assistant Commissioner Abang Zainal Abidin Abang Ahmad berkata kejadian berlaku kira-kira jam 3 petang. Motosikal Honda yang ditunggang mangsa Ahmad Taufiq Abu Bakar 60 tahun merempuh bahagian kiri sebuah lori Hino yang sedang mengubah haluan. Siasatan awal mendapati lori yang dipandu seorang lelaki berusia 23 tahun dalam perjalanan dari Batu Gajah menuju ke Ipoh sebelum cuba memasuki lorong kiri di simpang lampu isyarat yang bertukar hijau. Namun motosikal mangsa yang datang dari arah belakang tidak sempat mengelak lalu melanggar sisi kenderaan itu. Akibat kemalangan itu, penunggang motosikal meninggal dunia di tempat kejadian manakala pembonceng berusia 61 tahun patah kaki kiri dan dihantar ke Hospital Raja Pemaisuri Bainun HRPB untuk rawatan. Abang Zainal Abidin berkata mayat mangsa dihantar ke Jabatan Forensik HRPB untuk berasiasat yang dijadualkan dijalankan pada ahad pagi. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Dua individu cedera selepas sebuah pesawat ringan terhempas di kawasan lapang berhampiran lapangan terbang tekah di Taiping semalam. Ketua Polis Daerah Taiping, Assistant Commissioner Mohd Nasir Ismail berkata kejadian itu berlaku sekitar jam 10.30 pagi. Menurut beliau, Pusat Kawalan Daerah Taiping menerima amaran melalui sistem NGMERS 999 mengenai insiden membabitkan pesawat berkenaan kedua-dua mangsa mengalami kecederaan dan dihantar ke Hospital Taiping untuk rawatan lanjut. Sementara itu, menurut Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Perak, mangsa terbabit melibatkan jurulatih penerbangan Muhammad Faizal Muhammad Said, 48 tahun dan pelatih Kumar Amin, 40 tahun. Mereka keluar daripada pesawat yang terhempas dan mengalami kecederaan patah kaki. Anggota bomba menggunakan peralatan stretcher dan sea collar bagi membantu proses penyelamatan. Seramai 32 rakyat Malaysia yang menjadi mangsa pemerdagangan manusia di Myanmar yang terperangkap selepas pusat penipuan diserbu akan dibawa pulang esok. Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, mangsa yang terdiri daripada 31 lelaki dan seorang wanita sudah dibawa masuk ke Thailand oleh pasukan tentera di Raja Thailand. Jelas Muhammad bantuan diberikan selepas kedutaan Malaysia memohon bantuan kemanusiaan daripada pihak berwajib negara berkenaan. Pegawai-pegawai kedutaan sedang dalam perjalanan ke Mesut dengan dua buah bas yang akan membawa mereka terus ke Danau dan Bukit Kayu Hitam esok. Sebelum ini, media melaporkan kesemua mereka terperangkap di tepi Sungai Moy berhampiran Mayawadi selepas operasi ketenteraan di Pusat Penipuan Sunda, Myanmar pada 26 November lalu. Mereka diusir ketika tercetusnya pertempuran antara Karen National Union dan Democratic Karen Benevolent Army memaksa mereka melarikan diri ke tepi sungai tanpa perlindungan makanan dan ubat. Percubaan mereka untuk berenang masuk ke Thailand beberapa kali dihalang tentera Thailand, termasuk tembakan amaran dan tindakan menghalang mangsa kembali ke sungai. Berita itu mengakhiri MG Flash. Hari ini kekal setia bersama kami untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial Malaysia KZ di Instagram, Facebook X, TikTok dan Youtube. Saya Adina Asbar, Assalamualaikum dan Salam Hormat. Yeah. <laughs>